Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah, khusus sekali pada jamaah Masjid Yusof Ishak yang sangat saya rindui. Alhamdulillah, mari sama-sama kita panjatkan sebanyak-banyak kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, terutama sekali nikmat iman yang menghias hati kita, yang menjadi pegangan sepanjang hidup kita, yang kita harapkan akan terus menjadi pelindung kita daripada kemurkaan dan juga kebencian Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus mencurahkan rahmatnya, kecintaannya, kasih sayangnya ke atas tuan-tuan dan puan-puan semuanya, bersama keluarga dan orang-orang yang disayangi, alhamdulillah. Dan juga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pagi ini kita dikurniakan kesempatan untuk bertemu sekali lagi dalam rangka kuliah subuh anjuran Masjid Yusof Ishak ini. Setelah kita bercuti agak lama ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita bercuti Hari Raya, sampailah sekarang dah pun bulan Zulqa'edah. Tapi alhamdulillah, walaupun lambat sedikit, tapi kita masih lagi dapat bertemu dalam kesempatan ini ya. Kali terakhir kita bertemu dalam kuliah subuh dalam talian anjuran Masjid Yusof Ishak ini ialah sehari sebelum Hari Raya Aidilfitri kemarin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak menghampakan kita dalam pengharapan kita, dalam doa yang kita panjatkan untuk kebaikan kita dunia dan akhirat. Mudah-mudahan juga keadaan wabak yang masih lagi kita hadapi ini seterusnya ya menjadi lebih baik, keadaan kita lebih dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, keluarga dan masyarakat kita. Dan mudah-mudahan insya-Allah tidak terlalu lama sangatlah kita menunggu sekali lagi untuk kita dapat bertemu bersama sebagai tetamu-tetamu Allah dalam rumahnya nanti, insya-Allah dengan izin Allah. Amin ya rabbal alamin ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau tuan-tuan dan puan-puan masih ingat lagi sepanjang kuliah subuh kita yang lalu, kita melihat dan membicarakan mengenai ayat-ayat Al-Quran yang ada menyebut kalimat Quran. Sebab kita meletakkan matlamat ya untuk mengenali Al-Quranul Karim itu sebagai kitab yang diturunkan oleh Allah. Bagaimana Al-Quran menceritakan tentang dirinya sendiri ya. Bagaimana Quran itu digambarkan oleh ayat Al-Quran sendiri. Jadi banyak dah kita baca ya, daripada awal surah Al-Baqarah sampailah yang terakhir sekali. Kalau tuan-tuan dan puan-puan masih ingat lagi, kita dah membaca beberapa potong ayat penutup surah Al-Qasas yang kita baca kemarin. Alhamdulillah, mudah-mudahan banyak manfaat yang telah kita peroleh bersama ya, banyak mutiara-mutiara daripada firman-firman Allah Subhanahu wa taala yang dapat kita petik menjadi pedoman hidup kita semuanya, insya-Allah. Dan mudah-mudahan dengan itu Allah tetapkan kita berada di atas as-sirat al-mustaqim, jalan yang lurus ya sepanjang kehidupan. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan teruskan sebab masih ada lagi ayat-ayat dalam Al-Quran yang ada menyebut kalimat Al-Quran. Kita belum habis lagi tuan-tuan dan puan sekalian. Ya, sebelum kita pindah kepada topik-topik yang baru mengenai kitab Allah Subhanahu wa taala ini. Jadi insya-Allah kalau kita telusuri, kita akan jumpa beberapa lagi ayat-ayat Al-Quran yang ada menyebut tentang kalimat Al-Quran. Saya nak mengajak kita untuk sama-sama melihat satu surah yang menjadi surah lazim bacaan kita sebagai masyarakat Islam berbangsa Melayu ya, ataupun berlidah Melayu, iaitu surah Yasin. Surah Yasin ini dah menjadi seperti basahan lidah kita ya. Ada yang jadikan bacaan mingguan pada tiap-tiap malam Jumaat, ada yang jadikan bacaan yang khusus untuk memohon sesuatu hajat daripada Allah Subhanahu wa taala supaya doanya itu mendapat perkenan daripada Allah ya.
Ada yang membacakan surah Yasin ini bila kita berkumpul untuk mendoakan mereka yang kita sayangi yang telah terlebih dahulu berangkat meninggalkan kita dan meninggalkan dunia ini. Maka begitulah kita katakan surah Yasin ini surah yang dah sinonim ya dengan amalan bacaan Al-Quran kita sebagai masyarakat Muslim yang berbangsa Melayu. Jadi pada hari ini saya nak mengajak tuan-tuan dan puan-puan sekalian ya untuk kita perhatikan bersama beberapa potong ayat dalam surah Yasin yang mana dalam salah satu ayat ini ada perkataan Quran. Ya, tuan-tuan kalau lihat saya nak mengajak kita sama-sama perhatikan ada kalimat Al-Quran disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat yang ke-69 surah Yasin kan. Ada ayat di situ in huwa illa dzikrun wa qur'anum mubin. Ada perkataan Quran ya mubin. Jadi insya-Allah ini yang akan kita perhatikan, tapi sebelum itu supaya menjadi satu cerita yang kita kata boleh kita petik manfaat dan faedahnya, saya nak mengajak kita baca bermula daripada beberapa potong ayat sebelum ayat yang kita katakan tadi. Jadi insya-Allah saya nak mengajak tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saudara-saudara yang dirahmati Allah pada hari ini dalam kuliah subuh kita ini untuk kita sama-sama baca dan perhatikan bermula daripada ayat 63. Boleh insya-Allah ya, ayat 63 dalam surah Yasin. Insya-Allah kita perhatikan perlahan-lahan dengan tenang ya. Kita mengambil iktibar daripada apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam firman-Nya ini. Kita akan baca insya-Allah daripada ayat 63 yang bermula dengan kalimah hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Siap tuan-tuan? Sementara kita menunggu sahabat-sahabat kita yang masih mencari ayat-ayatnya ataupun baru nak buka mushaf Quran ataupun buka apps Al-Quran di handphone masing-masing, insya-Allah izinkan saya mengambil beberapa saat sementara ini untuk menyampaikan salam daripada pihak pentadbir, pengurus dan juga petugas Masjid Yusof Ishak kepada semua jamaah dan saya menyampaikan hajat mereka untuk mengundang tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mari sama-sama kita menghulurkan sedikit keihsanan dan kemurahan daripada sebahagian daripada rezeki yang Allah kurniakan kepada kita untuk kita menyokong Masjid Yusof Ishak ya, untuk kita bantu dalam menghulurkan sedikit sumbangan amal jariah kita, memandangkan masjid sangat-sangat memerlukan sokongan kita kerana dalam tempoh lebih daripada 3 bulan masjid ditutup ini, pungutan tabung derma di masjid sangat banyak terjejas ya, kerana tidak ada salat Jumaat, tidak ada program-program di mana kita hadir bersama di masjid. Maka insya-Allah daripada program-program dalam talian seperti ini kita menyampaikan hasrat pihak masjid untuk sama-sama kita menghulurkan sedikit sumbangan kita, insya-Allah menjadi amal jariah yang mendatangkan kebahagiaan dan keuntungan kepada kita sampailah saatnya kita kembali kepada Allah Taala nanti dalam keadaan kita reda kepada Allah lagi diredainya, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, dah siap tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Ayo bersama kita melihat surah Yasin bermula daripada kalimah ataupun dari ayat yang 63 yang ke-63. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Inilah dia neraka Jahannam yang telah dijanjikan kepada kamu, ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Yasin ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian mengandungi ayat-ayat yang banyak mengukuhkan keimanan siapa yang membacanya, yang memerhatikan ayat-ayatnya, yang cuba memahami, berusaha menghayati firman-firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Yasin ini. Penuh dengan ayat-ayat mengenai iman, penuh dengan ayat-ayat teguran, penuh dengan ayat-ayat yang mengusik jiwa dan perasaan orang yang mahu mengambil manfaat daripada iman yang ada di dalam dadanya, ya. Termasuklah ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang keadaan nanti pada hari kiamat, ya, bila sampai masanya hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang sepanjang hidupnya memilih jalan kesesatan, ya, tidak mahu
tunduk mengabdikan diri, tidak mahu tunduk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, maka pada hari itu pastinya seperti mana yang dijanjikan oleh Allah kepada manusia ini, mereka yang dalam keadaan demikian ingkar sepanjang kehidupan, Allah kata hadhihi jahannam, inilah dia neraka jahannam allati kuntum tu'adun, yang telah dijanjikan kepada kamu. Islauhal yawma, masuklah kamu ke dalam neraka jahannam ini pada hari ini. Al-yawma, pada hari ini, maknanya pada hari pembalasan nanti. Bila manusia semuanya ditentukan oleh Allah, yang telah mati sebelum itu dibangkitkan kembali, dihimpunkan di padang perhimpunan, kemudian dihisab, dihitung satu persatu oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mana-mana manusia, insan yang didapati layak untuk mendapatkan siksaan Allah, diperintahkan oleh Allah, islauhal yauma, masuklah kamu ke dalam neraka jahannam ini pada hari ini. Ya, bima kuntum takfurun, dengan sebab kekufuran kamu sendiri. Ya, kekufuran, kufur maknanya apa? Degil, lawan. Ya, orang kafir dari segi bahasa orang yang melawan Allah, yang degil, yang tidak mahu tunduk kepada Allah. Ya, dan kerana kekufuran itulah, maka Allah Subhanahu wa taala memasukkan mereka berdasarkan keadilan Allah. Ya, berdasarkan keadilan Allah dicampakkan ke dalam neraka jahannam. Nauzubillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lindungi kita dan pelihara kita daripada dimasukkan ke dalam neraka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, masih ingat tak lagi dalam kuliah-kuliah yang awal, ya, ketika kita mula dengan siri kuliah subuh anjuran Masjid Yusof Ishak ini, saya katakan di antara adab kita sebagai orang beriman bila membaca Al-Quran ataupun bila mendengar ayat Al-Quran dibaca, itu antara adabnya ialah untuk kita menyahut. Ya, bila sampai tempat-tempat ayat Al-Quran yang wajar untuk kita sahut. Antaranya ialah seperti mana dalam ayat ini, bila kita membaca ataupun kita mendengar dibacakan kepada pendengaran kita ayat-ayat tentang neraka. Sama ada perkataannya nar, neraka, ataupun jahannam, ataupun al-jahim dan sebagainya, ataupun as-sa'ir, ya. Jadi neraka itu banyak nama, itu semua sifat-sifat bagi neraka. Bila sampai kepada ayat-ayat tentang azab dalam neraka, maka kita sahutlah. Dengan apa? Dengan permohonan doa kita kepada Allah. Bila Allah sebut neraka, ayat tu kita baca ataupun ayat itu kita dengar dibacakan orang, minta kepada Allah. Tak mesti kita sebut dengan lidah, tapi sekurang-kurangnya dalam hati, sebagai tanda kita ini menyedari apa yang difirmankan oleh Allah, yang ditujukan kepada kita, supaya kita ini tidak membiasakan hati kita menjadi hati yang lalai, hati yang sengaja tidak mahu perasan apa yang disebutkan oleh Allah untuk kita. Ya, jadi bila sampai pada ayat-ayat neraka, kita minta perlindungan. Ya, dengan bahasa Melayu pun boleh kita kata, mudah-mudahan Allah pelihara aku ini daripada neraka. Ya Allah, lindungilah aku daripada azab neraka-Mu, ya Allah. Ya, begitulah bila kita sampai tadi, kita kata sampai pada baca islauhal yauma bima kuntum takfurun, masuklah kamu ke dalam neraka ini pada hari ini, kata Allah, dengan sebab kekufuran kamu sendiri. Kita minta pada Allah perlindungan. Ya, mudah-mudahan Allah lindungi kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, daripada kebenciannya, daripada kutukannya. Allah lindungi kita, kedua ibu bapa kita, keluarga kita yang kita kasihi, saudara-saudara kita. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada azab nerakanya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian Allah sambung dengan ayat 65. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari ini, kata Allah, ya, pada hari pembalasan ni, pada hari perhitungan ini, nakhtimu ala afwahihim, kami tutup rapat mulut-mulut mereka. Ya, kami tutup rapat mulut-mulut mereka. Maknanya apa? Pada hari itu Allah Subhanahu wa taala tidak membenarkan mereka berbicara melalui mulut mereka. Sedangkan mulut ini Allah jadikan untuk kita bercakap, kan? Ya, mulut ini Allah ciptakan untuk kita, Allah berikan sebagai kurniaan nikmat untuk kita sepanjang hidup di dunia, yang kita manfaatkan untuk meluahkan apa yang terlintas di fikiran kita, apa yang terhasrat dalam hati kita, apa yang hendak kita sampaikan kepada orang lain untuk orang faham apa maksud yang ada pada diri kita. Itu melalui lidah, melalui pertuturan bicara mulut kita, ya. Tapi apa yang berlaku? Allah Subhanahu wa taala menggambarkan bahawa al-yauma, pada hari ini, kata Allah, nakhtimu.
kami tutup rapat ala afwahihim, ya, pada mulut-mulut mereka. Dan sampaikan tak ada satu patah perkataan, jangan satu patah perkataan, tak ada benda langsung. Saya ingat agaknya satu suara sikit pun tak boleh keluar daripada mulut manusia bila berhadapan dengan perhitungan Allah Subhanahu Wa Taala pada hari pembalasan nanti, ya. Jadi bila manusia ini dah ditutup rapat mulutnya, tak boleh berbicara langsung, sedangkan dia kena jawab banyak pertanyaan pada hari hisab itu, hari perhitungan, macam mana hendak menjawab, ya? Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa tukallimuna aydihim, dan yang berbicara kepada kami ialah tangan-tangan mereka. Tangan ni bercakap. Bagaimana cara tangan ini akan bercakap? Macam mana tangan ni boleh keluarkan suara? Bukan ada mulut kat tangan ini. Itu adalah sesuatu yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan kekuasaan dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kalau nak jadikan manusia pada hari itu boleh bercakap dengan tangannya, maka bercakaplah tangan manusia ini. Seperti mana semasa kita hidup di dunia, keadaan biasa kalau seorang insan itu terkena api panas, apinya banyak, kena bahagian tubuhnya terbakar, ya, kalau dicampakkan ke dalam api yang besar pastinya akan hangus. Tetapi kita lihat banyak perkara yang berlaku di luar kebiasaan manusia. Dengan kuasa Allah, Nabi Ibrahim alaihi salam dicampakkan ke dalam api. Allah Subhanahu Wa Taala berkuasa memerintahkan, ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wahai api, kau jadilah selamat, sejahtera dan sejuk dingin, ya, untuk Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim dicampakkan ke dalam api yang begitu besar sekalipun tidak terbakar dan tidak mendatangkan kecederaan apa-apa kepada baginda, ya. Maka begitulah, alam akhirat ni alam yang lain, ya. Bukan tak boleh kita ukur dengan ukuran kehidupan kita di dunia, ya, tapi itu yang akan berlaku, yang dikhabarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah sambung lagi, wa tashhadu arjuluhum, dan kaki-kaki mereka pula menjadi saksi. Jadi pada hari itu masuk mahkamah Allah dalam bicara yang didengar oleh Allah, nak menjatuhkan hukuman oleh Allah, pastinya kita akan diberi peluang untuk mendapatkan saksi, ya, untuk mengesahkan dakwaan kita. Sama ada yang kita dakwa depan Allah nanti, yang kita mengaku depan Allah itu benar ataupun tidak. Yang berbicara bukan lidah kita, bukan mulut kita, tapi tangan kita. Ada saksi yang akan diizinkan oleh Allah juga memberikan penyaksiannya. Iaitu siapa? Bukan datangkan saksi daripada orang-orang lain, tidak. Tapi diri kita sendiri, di mana kaki-kaki kita lah yang akan menjadi saksi, mengesahkan. Ya, sama ada yang kita dakwa, ya Allah, dulu aku begini, dulu aku begini, ya, apakah betul ataupun sebaliknya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa tashhadu arjuluhum, dan kaki-kaki mereka menjadi saksi, bima kanu yaksibun, dengan apa sahaja yang telah dilakukan dan diusahakan oleh manusia ini, ya. Jadi dalam sepanjang kehidupan kita tak berhenti-henti bekerja, berusaha, melakukan pelbagai perbuatan, menutur pelbagai perkataan, melangkah dengan kaki kita ke pelbagai tempat, ya, macam-macam keadaan kita. Semuanya itu akan diperhitungkan oleh Allah, apa yang kita lakukan, apa yang telah kita buat, di mana yang berbicara adalah tangan kita, yang menjadi saksi adalah kaki-kaki kita. Pernah diriwayatkan Al-Imam Ibn Kathir, ya, sebagai contoh, dalam tafsir beliau yang menjadi di antara rujukan tafsir utama, ya, dalam khazanah ilmu Al-Quran, bila menafsirkan ayat surah Yasin ini, yang kita kata ayat berapa tadi, ayat 63 dan juga 64, ya, dia mendatangkan beberapa riwayat hadis Nabi SAW. Di antaranya satu riwayat di mana diceritakan satu ketika Nabi SAW sedang duduk dengan sekumpulan sahabat, ya. Tiba-tiba Nabi tertawa sendiri. Sampaikan diceritakan sampai nampak gusi Nabi. Nampak gusi Nabi, ya. Bermakna bukan setakat senyum sikit saja, tapi menunjukkan Nabi sedang keadaan geli hati. Ada sesuatu yang melucukan hati Nabi SAW. Jadi Nabi bertanya dengan sahabat, kamu tahu tak kenapa aku ketawa tadi? Jadi para sahabat mengatakan, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya sahaja yang lebih tahulah, ya Rasulullah, ya. Tuan tiba-tiba ketawa, manalah kami tahu apa sebabnya.
Jadi Nabi SAW mengkhabarkan bahawa aku tadi rasa geli hati, aku ketawa apabila aku diberitahu tentang keadaan manusia nanti bila pada hari kiamat di hadapan Allah, dia berhujah dengan Allah. Maknanya Nabi SAW dikhabarkan oleh Allah kisah bagaimana insan nanti di hadapan Allah dalam mahkamah Allah, dia cuba berhujah, ya, cuba berikan, kita kata, fight for his case dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi mengatakan, manusia ini akan berkata dengan Tuhan, ya Tuhanku, ya, apakah Tuhan tidak mahu melindungi aku daripada dizalimi? Maknanya sebelum bicara lebih panjang diteruskan, manusia ni akan minta dengan Allah, ya Allah, engkau tak nak lindungi aku, selamatkan aku daripada kezaliman ke, ya? Don't you want to spare me from any injustices? Allah SWT mengatakan, ya, pada hari ini aku akan selamatkan kau, lindungi kau daripada apa pun bentuk penganiayaan dan kezaliman. Ini hari pengadilan, kata Allah, ya. Jadi manusia kata, baiklah ya Allah, kalau begitu aku minta sebelum aku berhujah nak menceritakan siapa keadaan diri aku ini semasa hidup di dunia, aku minta, ya Allah, aku sajalah yang menjadi saksi diriku sendiri, ya. Aku tak nak ada orang lain yang akan ke hadapan dalam mahkamah ini membuat pengakuan, penyaksian begini terhadap diri aku, sebab aku nak tuntut keadilan. Biar aku sendiri yang berbicara, biar aku sendiri yang menjadi saksi, ya, terhadap diriku sendiri, ya Allah. Allah kata, boleh. Hari ini engkaulah cukup, wakafa bi nafsikal yauma 'alaika hasiba. Ya, pada hari ini cukuplah engkau itu menjadi saksi kepada dirimu sendiri. Kata Allah, ya. If that is what you request for, definitely you will be granted. Ya, kau akan dapatlah permintaanmu itu. Kalau engkau tak nak orang lain jadi saksi, memang cukup hari ini engkau sendiri tu dah cukup jadi saksi kepada dirimu. Kata Allah. Pada waktu itu, bila si manusia ini mula hendak berhujah nak menerangkan dirinya itu siapa, ya kan? Maka Allah Subhanahu Wa Taala tutup rapat mulutnya. Allah seal, ya, tutup rapat, ketat mulutnya tadi sampai tidak boleh berbicara langsung, tidak ada satu kalimat pun yang boleh keluar daripada mulutnya tadi. Subhanallah. Dan Allah lalu memerintahkan kepada kaki-kakinya, kepada kedua tangannya. Allah katakan, nah sekarang kamu yang berbicara. Ya, maka si tangan tadi akan bercakap, mengatakan, ya Allah, fulan bin fulan tuan aku ini masa kat dunia, beginilah pekerjaannya. Dia buka bahawa dia dulu mungkin orang tak beriman, dia mungkin dulu orang munafik, dia mungkin dulu orang yang ingkar kepada perintah Allah. Ya, dia mungkin dulu tangannya yang membicarakan, salat tak dibuat. Bila percakapannya hanya mendatangkan kebencian Tuhan. Hatinya busuk, penuh hasad, macam-macam, semuanya diceritakan oleh tangan ini. Termasuklah kalau perbuatan yang baik. Tangan tadi akan berbicara, ya Allah, dia ini hamba-Mu yang taat. Ramadan dia berpuasa, ya Allah, dengan penuh keikhlasan. Lepas Ramadan tambah Senin Khamis pun puasa sunat. Masih banyak yang dia buat, ya Allah. Ini hamba-Mu yang Quran dibaca, ini hamba-Mu yang banyak beribadat di rumah-rumah-Mu. Tangan berbicara satu persatu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Lepas tangan bercakap, kaki pula mengatakan, ini tangan cakap gini, betul ya Allah. Ini betul begini ya Allah. Aku menyaksikan memang dia selalu pergi masjid. Aku menyaksikan dia selalu pergi karaoke. Ya. Mana tempat kita pergi? Apa yang kita buat? Mungkin perbuatan baik ataupun perbuatan jahat dibuat oleh tangan kita. Tetapi kaki menyaksikan apa yang disebut oleh tangan kita terhadap diri kita sendiri. Kemudian dikatakan oleh Nabi SAW, habis si tangan berbicara, habis si kaki memberikan penyaksian, pada waktu itu barulah dia boleh bercakap dengan mulutnya, dengan sumpah seranah dia mengatakan, celaka korang ni semua. Celaka siapa? Dia celakakan tangan-tangan dia sendiri, dia celakakan kedua belah kakinya sendiri, kata celaka korang, sedangkan aku adalah hendak membela dan pertahankan kamu semua dalam bicara mahkamah ini. Ya. Damn you, kalau bahasa Inggeris yang kasarlah, damn you. Ya. I wanted to defend us together dalam mahkamah Tuhan ini, supaya jangan kita kena seksa. Kenapalah korang cakap buka pekong semua macam-macam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu rupanya yang melucukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang sikap manusia bila berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Lucu tuan-tuan. Kita bayangkan, subhanallah, manusia ini kalau dah engkar hatinya degil ya. Kalau dah keras hatinya, jiwanya tak ada cahaya keimanan, sampai dah dibangkitkan semula, dah masuk dalam mahkamah Allah, di hadapan Allah, bukan dia tak tahu, bukan dia tak menyadari bahawa Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala keadaan dirinya, bahawa dia tidak boleh melindungi apapun, ditutup apapun rahsia dirinya daripada pengetahuan Tuhan, tapi masih lagi hendak berbohong, masih lagi hendak kelintung depan Allah ni, masih lagi nak cakap begitu begini. Ada riwayat yang lain diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa pada hari perhitungan akan ada insan yang berbicara depan Allah Subhanahu wa taala sebelum Allah tutup mulutnya. Mulutnya sempat berkata, "Ya Allah, aku ini dulu waktu kat dunia baik, beriman, ya Allah, sembahyang dan sebagainya." Lalu Allah Subhanahu wa taala tutup mulutnya kerana Allah mengatakan, "Engkau dulu adalah orang munafik. Apa yang kau cakap depan aku sekarang, begitulah pengakuan kamu waktu di dunia, tetapi penuh dengan pembohongan, tidak ada kejujuran. Lalu berbicaralah tangan dan hatinya." Membuka segala rahsianya, membuka segala kejahatan dirinya. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada kita supaya kita ini tidak lupa. Sepanjang kehidupan kita cukup menyadari sampai masa kita akan balik depan Allah untuk dibicarakan. Mudah-mudahan kita tidak tangguh kebaikan kita, ketaatan kita, sampai masanya depan Allah kita dah mati kutu, kita dah tak tahu apa nak buat, kita menggelabah, kita dah ketakutan, kita dah tahu dah bahawa kita ni tak ada harapan nak masuk syurga Allah. Waktu itu satu-satunya cara yang kita ingat kita boleh lepaskan diri ialah dengan cuba berbohong depan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Allah kata, tak payahlah. Tak payah panggil saksi lain pun, susah payah nak panggil saksi orang masjid, jawatankuasa masjid, pak ustaz ke, bini kamu sendiri nak datang mengaku depan Allah jahatnya suami macam mana. Tak payah begitu sebaliknya. Tak payah nak panggil mak kita, bapa kita mengaku depan Tuhan bagaimana kita ini jadi anak selalu menyakitkan hati, selalu tidak tidak pernah bertutur bahasa yang lembut dengan orang tua. Tak payah panggil semua orang tu. Wa kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba, kata Allah, cukup pada hari perhitungan ini engkaulah cukup jadi saksi untuk dirimu sendiri, ya. Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan pelihara kita semua. Baik. Kita sambung lagi. Kata Allah Taala dalam ayat 66, walau nasya'u, kalaulah kami inginkan, nescaya kami telah buat apa, kata Allah, la tamasna ala a'yunihim, nescaya dulu waktu kat dunia lagi kami dah butakan mata mereka. Fastabaqus sirata fa anna yubsirun. Kalau mereka dah tak boleh nampak dan tak ada orang boleh tolong, macam mana mereka nak berjalan? Ya, nak kita kata nak bersesat-sesat menuju ke as-sirat. Ya, di sini ulama dalam menafsirkan ayat ini punya dua pandangan. Sama ada maksud ayat ini ialah kisah di dunia, di mana kata Allah, kalaulah dulu kami ikut kemahuan kami, kalau kami inginkan, nescaya kami boleh butakan mata mereka. Kalaulah mereka hidup di dunia keadaan buta. Ni buta bukan buta yang masih boleh jalan sendiri. Buta yang sampai buat dia tak boleh bergerak apa-apa. Tak tahu nak berjalan ke mana. Maka kata Allah, kalau itulah kami buat dulu, nescaya mereka tak boleh nak berjalan ke mana-mana. Ya, macam mana? Ya. Fa'ana yubsirun, mereka tak dapat melihat apa-apa. Tapi ada tafsiran kedua mengatakan Allah menyebut ayat ini maksudnya pada hari pembalasan. Bila dah hisab, bila dah hitung semua, bila Allah dah tentukan mereka akan tempatnya sesuai layak dicampakkan ke dalam neraka, kata Allah, kalau kami hendak, kalau kami inginkan, kami boleh butakan mata mereka sekarang. Kalau mata buta itulah bahagian mereka, macam mana mereka nak menelusuri, nak berjalan di atas sirat sedangkan mereka tak nampak. Kalau tak dapat jalan di atas sirat yang mereka tak dapat lihat, macam mana mereka nak selamat masuk ke dalam syurga Allah, ya. Jadi begitu Allah ingatkan pada kita, ya. Ini bukan kisah pada saya, dua-dua tu betul. Kalaulah maksudnya Allah kata kalau kami hendak, kami jadikan mereka buta. Kalau maksudnya kat dunia, betul. Kalau maksudnya kat akhirat, pada saat nak menyeberangi sirat titian untuk mendapatkan syurga pun betul juga.
Kita tak nak kita buta di akhirat nanti. Malah semasa hidup kat dunia, kita tak nak kita buta. Bukan buta mata tak nampak yang zahir, tetapi buta hati kita sampai tak nampak mana jalan yang hendak kita ikuti. Allah kata, ya, kalau kami hendak, walau nasya, kalau kami kehendaki, kalau kami inginkan, nescaya kami berkuasa, kami mampu membutakan mata-mata mereka. Tapi Allah sebut ini sebagai apa? Sebagai peringatan. Wahai insan, ingat, jangan sampai terlambat. Sementara kamu hidup kat dunia ini, Allah masih berikan kamu keupayaan untuk melihat mana jalan yang lurus, mana jalan yang mendatangkan kesesatan. Manfaatkan penglihatan yang dikurniakan oleh Allah. Dan kita kata penglihatan itu bukan setakat penglihatan di mata kepala, tapi penglihatan pada dalam hati dan jiwa kita. Jangan kita sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Allah dah tahu, diberi nasihat, ditegur, ini yang betul ni ikut, ini yang ditunjukkan oleh Allah dan Rasulnya. Alah, sikit aja tak apa, kita kata. Alah, hari ni aja, besok pun sipi-sipi aja tak apa. Alah, masih muda lagi. Takut tuan-tuan, sedikit demi sedikit kita mendidik hati kita menjadi hati yang degil dan keras. Takut sampai masanya Allah seal hati kita, Allah tutup rapat hati kita, mata kita pun tak nampak mana cahaya, sampai kita pun tidak dapat membezakan mana terang mana gelap. Na'udzubillah. Takut akhirnya sebelum sampai ajal dan maut kita, hati kita dimatikan terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Begitu juga dalam ayat yang berikutnya, ayat 67, walau nasya'u lamasakhnahum ala makanatihim. Kalau kami hendak, kalau kami inginkan, kata Allah, kami juga mampu mengubah rupa kejadian mereka ala makanatihim, di tempat mereka itu serta merta. Maknanya Allah kasih kita peluang, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Allah kasih kita kemuliaan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kan? Sungguh benar kami jadikan manusia itu dalam keadaan yang semolek-molek, seindah-indah, sesempurna kejadian yang namanya makhluk manusia. Tapi kata Allah dalam ayat ini, kalau kami kehendaki, nescaya kami mampu menukar bentuk rupa mereka. Kita bacalah kitab tafsiran apa pun, mengatakan apa? Daripada rupa manusia, daripada makhluk yang cirinya hidup seperti manusia, sebagai manusia, Allah boleh ubah. Kalau Allah hendak kita berubah jadi kera, jadi monyet, kita boleh berubah menjadi kera dan monyet, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Allah nak ubah kita jadi rupa makhluk lain, yang buruk rupanya, yang jijik dipandang mata, yang dipandang hina oleh makhluk-makhluk apapun yang diciptakan oleh Allah. Allah mampu. Allah nak jadikan kita anjing, Allah nak jadikan kita kera. Malah dalam bahasa yang digunakan oleh sebagian ahli tafsir, dan itu adalah hasil daripada pembacaan pelbagai nas-nas yang lain, kalau Allah hendak jadikan manusia yang degil ini menjadi khinzir sekalipun, Allah mampu tak, tuan-tuan? Pernah kita nampak depan mata kita insan yang tiba-tiba berubah menjadi binatang, menjadi monyet, menjadi beruk? Kita tak pernah nampak. Tapi Allah mampu tak? Allah mampu. Dan Allah kata ala fi makanatihim, ya, ala makanatihim, di tempat mereka itu. Maknanya tak tangguh-tangguh. Kalau there and then, maknanya pada waktu itu juga, tempat itu juga, kalau Allah nak ubah rupa kejadian kita menjadi rupa yang buruk, yang hina, menjadi makhluk yang tidak punya akal fikiran, menjadi makhluk yang hanya tahu untuk makan, kenyangkan perut, itulah tujuan kehidupan. Allah mampu. Allah mampu. Maka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum itu berlaku, peliharalah kemanusiaan kita. Bagaimana? Terus mengakui bahawa Allah itu Tuhan yang satu, dan kita ini hanyalah sebagai hamba, makhluk yang Allah ciptakan, yang akan Allah kembalikan selepas kematian nanti untuk dihitung apa yang kita lakukan sepanjang kehidupan kita ini, ya. Famastata'u mudiyyan wala yarji'un. Kalau Allah dah ubah rupa kita, ya, dah tak jadi manusia lagi, kata Allah, kita akan kebingungan, ya, dah tak boleh berfikir, jadi seperti haiwan binatang. Kata Allah, famastata'u mudiyyan wala yarji'un. Nak jalan ke depan pun tak tahu, nak bosan ke belakang pun tak tahu, tak kenal arah dah. Kita jadi manusia, kita masih ada akal fikiran. Allah kurniakan kita kemampuan nak jalan ke depan, kita boleh buat keputusan ni jalan ni betul ke tidak, bila nak melangkah. Kalau sekarang belum sesuai, nantilah petang nanti, besok ke, nak belok kanan ke, ambil jalan kiri ke, nak ambil kenderaan apa, nak ikut
peraturan yang mana. Kita boleh pilih sebab kita masih sebagai manusia. Tapi kalau Allah dah ubah rupa kita, bukan rupa luaran, Allah dah ubah hakikat diri kita, bukan lagi sebagai manusia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kata Allah, nak berjalan ke depan pun tak mampu, nak gostan ke belakang, nak patah balik pun kita sudah tidak tahu mencari arah lagi. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Dan Allah ingatkan sekali lagi supaya kita tidak sombong. Kata Allah apa? Dan siapa sahaja di kalangan manusia yang nu'ammirhu, yang kami lanjutkan usianya, makin panjang umurnya, makin lanjut usianya, nunakkishu fil khalq, akan kami kembalikan kejadiannya kepada seperti mana awal dilahirkan dahulu daripada perut ibunya. Maknanya apa? Kita ini jadi manusia, kita lahir lemah. Kita meningkat dewasa, kita jadi kuat, kita jadi mampu berdikari, kita boleh ke mana kita hendak, kita nak bekerja apa, kita mampu. Tapi kalau umur jadi lanjut sangat, manusia ini ingat, ya, kalaulah manusia ini tidak mahu buat persiapan untuk kembali kepada Allah nanti pada hari perhitungan, penuh kesombongannya, penuh ketamakannya, nak hidup lama di dunia, tapi tidak ada keimanan yang menghiasi jiwa. Ingat kata Allah Ta'ala, lanjut usia pun bukan untung apa. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ, orang yang kami panjangkan umurnya, نُنَكِّسْهُ fil khalq, kami akan putar balikkan keadaannya menjadi lemah seperti dulu. Afala yaqilun, apakah manusia tidak mahu berakal fikiran, tidak mahu memikirkan, tidak mahu merenungkan? Ya, hidup di dunia bukan selama-lamanya. Malah hidup kat dunia ni bukanlah panjang mana pun tuan-tuan, ya. Mungkin antara kita yang dah hidup 50 tahun, dah hidup 60 tahun, yang dah hidup 80 tahun. 70, 80, 90 tahun itu bukan satu tempoh yang lama sebenarnya. Kita yang dah tua, yang dah ada cucu pun, kalau duduk sekejap ingat balik, kita masih ingat dengan segar. Memori-memori kita waktu remaja dulu masih datang, masih kita boleh ingat. Tak mesti kita buka album satu-satu, tak. Itu menunjukkan bahawa kita ni hidup sekejap. Kita masih boleh ingat kita sekolah dulu macam mana, siapa kawan-kawan kita, siapa cikgu-cikgu kita, padahal dah 50 tahun dulu dah. Ya kan? Allah. Dulu kita tak mampu untuk menguruskan keadaan diri kita sendiri semasa kita masih bayi. Kita buang air pun tak tahu bersihkan diri sendiri. Kita lapar pun hanya tahu menangis sahaja, tak tahu menyuapkan makanan di mulut sendiri. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, berapa ramai di antara kita yang menyaksikan dan melihat orang-orang tua kita, orang-orang sekeliling kita, bila terlalu lanjut umurnya, tidak mampu lagi berdikari seperti mana dia kecil dahulu. Perlu dibersihkan najisnya, perlu dibantu untuk disalinkan pakaiannya, perlu diangkat untuk keluar daripada katilnya, perlu disuap makanan ke mulutnya. Bukanlah kita kata bahawa tua itu adalah sesuatu yang hina, tidak. Malah sepatutnya orang beriman semakin tua apapun keadaannya, semakin dia merasakan insaf kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi nak menceritakan, ini adalah fitrah kejadian manusia bahawa dia itu bukan kuat selama-lamanya. Maka jangan sombong dengan Allah. Dia bukan sehat selama-lamanya, jangan sombong dengan Allah. Dia bukan hebat selama-lamanya, jangan angkuh depan Allah, ya. Nah, kemudian barulah sampai pada ayat yang kita nak melihat, ada perkataan Quran, ya. Allah menyebut apa? Sekarang ayat yang ke-69 tuan-tuan, ya. Ayat 69 kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi lah." Dan tidaklah kami ini mengajarkan syair kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma yanbaghi lah, dan memang tak patut syair itu untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, Allah kata apa? Kami ini tak ada ajar kemahiran berpantun, bersajak, berpuisi, bersyair kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah kemahiran syair itu, berpuisi itu sesuatu yang tak patut untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tiba-tiba cakap pasal ini, ya? Tadi kita cerita pasal hari kiamat, ya, kita cerita tentang perhitungan, kita cerita tentang neraka, kita cerita tentang ancaman Allah kalau manusia terus degil, Allah jadikan dia buta, tak nampak apa-apa. Allah kalau ubah rupa jadi binatang pun Allah berkuasa. Tiba-tiba Allah kata pula kami tak jadikan
syair ini sebagai sesuatu yang kami ajarkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kena mengena tuan-tuan ya? Macam tiba-tiba lompat cerita pergi planet mana pula. Sebenarnya begini. Tuan-tuan dan puan sekalian, kalau kita baca ayat-ayat Allah, sama ada ayat-ayat yang menceritakan tentang dunia maupun tentang akhirat, ayat tentang syurga ataupun neraka, ayat tentang insan yang beriman maupun mereka yang penuh hatinya dengan kekufuran. Kalau kita baca ayat-ayat Allah ini indah, bahasanya, ya, susunan perkataannya, struktur ayat-ayatnya. Malah ayat-ayat Allah ini subhanallah ya, sebab dia firman Allah. Dia bukan rekaan ciptaan karangan seorang manusia, bukan rekaan ciptaan ataupun karangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia firman Allah. Subhanallah, kalau kita baca ayat-ayat ni, dia punya keindahan, ada kelunakan dia. Malah ayat-ayat Allah ini ada irama dan rimanya. Ya? Irama maknanya dia lembut, boleh dialunkan, sedap didengar. Kemudian ada rima, ada rhyme hujung dia ya. Kalau hujung tu biasa, kalau banyak hujung dia un untuk beberapa ayat, ataupun hujung dia in untuk beberapa ayat. Kalau hujungnya a untuk beberapa ayat. Jadi bila baca tu macam sekali dengar macam bahasa puisi, macam orang bersyair, tapi bukan syair. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, kami tak ajar syair pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun. Dan tak patut Nabi Muhammad itu bersajak, berpuisi, bersyair macam kita ni lah, tak. Apa yang disampaikan, yang dibacakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ayat Allah. Itulah Al-Quran, itulah firman Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Bukan puisi, bukan pantun, bukan syair, bukan sajak, tidak. Ya. Walaupun kalau kita baca, sebagai contoh ayat yang kita baca tadi, subhanallah, tuan-tuan, kita kalau baca ayat Allah, walaupun kita tak belajar taranum, ada lagu, ada bayati, hijaz, ras dan sebagainya, itu orang yang mahir dalam bidang taranum, seni melagukan Al-Quran. Tapi kita yang orang biasa ni pun, kita dengar kalau ayat Allah dibacakan dengan, kita kata, dengan simple, sedap, ada alunannya, ya, hujung dia pula bunyinya macam ada rhyme. Kita dalam bahasa Melayu ada rima dia. Jadi dia berirama dan ada rima. Contoh ya ayat yang kita baca. Cuba kita lihat balik. Hari ini kita baca tadi daripada ayat ke berapa tuan-tuan, puan-puan sekalian? Ayat 63 kan? Kita cuba kita baca dengan mudah, dengan simple. Firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. Allah. Saya ni bukan pakar taranum. Saya tak belajar taranum. Saya Ustaz Patris ni tak ada belajar lagu-lagu, kita kata lagu-lagu Quran. Tapi ini bacaan saya. Dan begitu kita lihat orang jadi imam kadang-kadang, ya bacaannya simple pun memikat hati kita jadi khusyuk. Belum lagi yang baca dengan lagu-lagu yang memang yang kita kata tinggi tahapnya, tinggi mutunya, subhanallah. Sebab itu kalau orang yang hatinya bersih dengar ayat Quran, kalaupun tak faham makna tuan-tuan, kadang-kadang lagu-lagu ini membantu. Orang kalau belajar taranum yang bagus itu bukan setakat lagu itu ikut irama saja, tetapi dia tahu macam mana nak lenggokkan lagu itu berdasarkan makna. Jadi kalau ayat tentang dosa, lagunya patutnya yang menginsafkan, menyentuh hati. Ayat tentang neraka patutnya garang, menimbulkan kita kata rasa takut dan gerun, ya kan? Subhanallah, kalau hati insan beriman, kalaupun bahasanya bukan bahasa Al-Quran, bukan bahasa Arab, kalau lagunya itu lenggoknya kena pada tempatnya dengan maknanya, subhanallah, hati kita boleh tersentuh.
Kita tak faham makna pun boleh kadang-kadang mengalir air mata kita. Kita tak faham makna yang dibaca pun kadang-kadang boleh teringat akan hakikat hidup kita dan diri kita sebagai manusia hamba Allah yang lemah ini. Ya kan? Begitu indahnya bahasa Al-Quran. Jadi kata Allah, keindahan ayat-ayat yang disampaikan ini begitu sekali mengkagumkan, memikat hati. Tapi ini bukan syair, kata Allah. Ini bukan syair. Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak pernah belajar syair Arab. Kenapa? Sebab orang kalau belajar bahasa Arab dan sastra Arab, dia tahu syair itu dia ada struktur dia. Ada dia punya, kita kata, rukun-rukunnya, ya. Ada dia punya kaedah-kaedahnya, ya. Ada qafiyahnya, ada wazannya, ada ma'aninya. Itu kalau orang belajar balaghah, adab, dia tahulah. Sedangkan Al-Quran dia tak ikut semua rukun tu. Ya. Syair ini satu perkara kesenian penguasaan bahasa yang memang telah wujud sebelum lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syair-syair Arab itu, ya, sesuatu yang sangat dihargai, yang sangat dijaga heritage-nya ataupun kita kata tradisinya, ya. Perwarisan itu dibuat daripada satu generasi ke satu generasi. Syair itu sesuatu yang ada keindahan yang tertentu. Tapi bahasa Al-Quran, susunan Al-Quran, ya, perkataan-perkataan Al-Quran, kita kalau nak kenakan dengan yang namanya syair Arab, dia tak kena. Dia tak masuk kategori syair pun. Tapi dia unik, ya kan? Dia unik. Manusia kalau dengar, subhanallah, kita bayangkan orang Arab bila mendengar, ya, mereka akan kehairanan tetapi indah dirasakan. Tapi Allah SWT ingatkan, apa pun yang aku sebut, peringatan dan sebagainya, itu untuk kamu renungkan. Dan jangan menuduh bahawa ini merupakan kata-kata syair yang dikarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab kami tak ajar Muhammad tu syair pun, kata Allah. Wa ma yanbaghilah, dan memang tak patut, tak wajar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu untuk bersyair. Sebab itu kalau kita lihat banyak riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, pernah kadang-kadang dalam berbicara, bercakap dengan para sahabat, masukkan syair-syair yang biasa digunakan oleh orang Arab, ya. Orang Arab ni, tuan-tuan, ada syair-syair yang dah berusia ribuan tahun. Tapi syair-syair yang unggul, yang cantik, yang indah, itu dihafal dan diwarisi daripada satu generasi ke satu generasi. Syair-syair zaman jahiliyah sebelum lahir Nabi SAW lagi, itu sampai sekarang masih dikaji, dihafal. Jadi dalam hidup Nabi SAW ada syair-syair yang memang dah disebut dalam kalangan masyarakat. Macam kita orang Melayu lah, ada, kita kata ada pantun-pantun pusaka, ya kan? Kalaupun kita bukan pakar pantun, kita tak pandai mengarang pantun sendiri. Kadang ada pantun-pantun pusaka ni kita dengar biasa, kadang-kadang bila kita bercakap kita sebut-sebut, ya. Kalau pantun biasa kita lah, buah cempedak di luar pagar, ambil galah tolong jolokkan, itu kan. Kita kata pisang emas di bawah belayar, lebih kurang macam tu lah. 2-3 kucing berlari. Ini pantun-pantun biasa. Jadi zaman Nabi SAW pun ada syair-syair yang biasa dah disebut oleh orang Arab. Tapi banyak riwayat Nabi SAW bukan sekali, bukan dua kali, berkali-kali. Nabi kalau sesekali nak masukkan syair dalam perkataan Nabi tu, dalam bicara biasa, selalu salah, tuan-tuan. Ya. Kalau kita baca pantun je terbalik-terbalik. 2-3 lari kucing. Padahal 2-3 kucing berlari tu yang patutnya. Ya, ambil buah durian luar pagar. Bukan durian, buah cempedak itu. Rasulullah lebih kurang, ya, syair-syair Arab yang biasa digunakan oleh orang Arab, setiap kali Nabi nak sebut, gunakan dalam tutur bicara Nabi, pasti ada salahnya. Sebab itu kita lihat riwayat hadis, kadang-kala ditegur oleh Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, bukan begitu, begini syairnya. Sayyidina Umar pernah menegur Nabi SAW. Ya, ada sahabat-sahabat yang lain pernah menegur Nabi, salah ya Rasulullah, bukan begitu. Dan Nabi bila nak ulang balik, nak betulkan, asyik salah lagi, asyik tersasul lagi, tuan-tuan. Ya, sebab itu Nabi SAW itu bukan seorang. Allah pelihara Nabi SAW daripada bersyair. Supaya apa? Supaya tidak bercampur aduk antara ayat firman Allah Al-Quran yang disampaikan oleh Nabi dengan syair-syair yang lain. Tak. Itu memang Allah pelihara Nabi. Nabi tak pandai bersyair. Kalau cakap pun asyik tersasul, tonggang terbalik syair-syair orang Arab yang disebut oleh Nabi SAW. Bukan nak menunjukkan, kita kata, rendahnya standard Nabi, tak. Menunjukkan terpeliharanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Subhanallah. Jadi apa yang disampaikan ini bukan syair.
Tak patut pun Nabi bersyair. Sebab itu kalau kita lihat, kalau orang yang kaji bahasa Quran dan kaji bahasa hadis Nabi SAW, itu nampak jelas bezanya. Susunan ayat Quran dengan ayat-ayat yang Nabi sebut dalam hadis-hadis baginda itu kan lain. Ya, Quran itu wahyu yang disampaikan oleh malaikat pada Nabi. Nabi sampaikan, ini firman Allah, ini yang asalnya memang disebut oleh Allah. Kalau hadis itu sesuatu yang Nabi sampaikan gunakan perkataan Nabi sendiri. Jauh beza tuan-tuan. Tak ada persamaan antara ayat Quran dengan hadis Nabi. Kalau Nabi itu syair, pastinya kita akan nampak dalam Quran itu akan banyak bentuk syair, padahal lain. Ya, kalau Nabi itu seorang ahli syair yang masyhur, seperti mana yang banyak dituduh oleh orang-orang Quraisy yang tidak mahu beriman. Kalau Nabi itu ahli syair, pastinya hadis-hadis Nabi itu banyak bunyinya seperti syair. Tidak. Hadis Nabi pun bukan bunyi syair. Jauh daripada struktur yang namanya syair-syair Arab. Ya. Jadi begitulah. Ya, Allah ingatkan, wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah. Kami tidak mengajar kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu syair, dan memang tak patut Nabi itu bersyair. In huwa, tetapi Quran itu hanyalah semata-mata illa zikrun, semata-mata sebagai zikrun. Ya, wa Qur'anum mubin, dan juga sebagai bacaan Quran yang jelas dan nyata. Jelas dan nyata. Apa makna zikrun? Saya tak tahu dalam terjemahan yang tuan-tuan ada apa diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Tapi zikrun ini kalau dalam bahasa Arab, bahasa Islam kita, bahasa Quran dan bahasa hadis, zikrun ini boleh makna peringatan, ya, reminder. Jadi kata Allah, in huwa illa, kitab yang ada ini, ayat yang dibacakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini hanyalah sebagai peringatan, zikrun wa Qur'anum mubin, dan juga itulah kitab Quran yang nyata bacaannya. Ya kan? Zikrun dari segi bahasa boleh makna peringatan, boleh makna ingatan, boleh makna wirid, sebutan, boleh makna ilmu pengetahuan. Saya ulang lagi. Zikir boleh makna peringatan, zikir boleh makna ingatan, zikir boleh makna wirid, sebutan, zikir boleh makna ilmu pengetahuan. Zikir makna peringatan maknanya apa? Quran itu sebagai peringatan daripada Allah untuk kita. Allah ingatkan kita jadi manusia, jangan lupa asal usul. Itu kan peringatan, itu kan reminder daripada Allah. Zikrun maknanya peringatan. Ya. Bila kita baca Quran, kita diingatkan, kita ni hidup bukan selama-lamanya. Bila kita baca Quran, kita diingatkan, kita buat baik, buat jahat, apapun yang kita lakukan, yang kita sebut ada malaikat catat. Sebagai contoh, ya. Kita diberikan peringatan bila baca Quran, ni apa yang kita dapat nikmat daripada Tuhan, kena syukur. Kita diberikan peringatan bila sampai masanya waktu yang diatur oleh Allah, kena solat kena dirikan. Tak dirikan, kita dapat dosa, akhirnya akan dapat siksa neraka. Peringatan. Itu zikrun. Ya? Quran itu adalah zikrun, peringatan daripada Allah. Sebab itu apabila manusia menjauhkan dirinya daripada Quran, menyombong, tidak sudi untuk mendengar Al-Quran, memahami Quran, manusia ini besar kemungkinan hatinya akan terus lalai. Sebab tak nak terima peringatan. Jadi lupa, lalai, cuai. Hidupnya jauh daripada jalan hidayah dan pimpinan Tuhan. Yang kedua, zikrun maknanya ingatan. Peringatan tadi, peringatan daripada Allah untuk kita ingat. Ingatan ialah ingatan kita mengingati Allah. Supaya kita tak lupa pada Allah. Itu maknanya zikir. Orang zikir bila katalah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu maknanya apa? Dia mengingati Allah. Dia tidak mahu lupa kepada Allah. Jadi Quran ini juga zikir. Bila kita baca, kita akan ingat pada Allah. Kita ingat bahawa Allah itu Maha Pengasih. Kita ingat Allah itu Maha Penyayang. Kita ingat Allah itu Tuhan sekalian alam. Kita ingat Allah itu memerhatikan kita. Ya. Jadi Quran sebagai peringatan daripada Allah untuk kita. Zikir. Quran bila kita baca, buat kita ingat kepada Allah. Zikir. Quran juga, walaupun hati kita tak ingat kepada Allah, tapi kalau setakat baca di lidah pun jadi seperti zikir wirid kita biasa. Ya kan? Ada orang kan zikir wirid maknanya apa? Sebutan di lidah sebagai ibadat, mencari kelebihan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, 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 alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ini bacaan, kata Nabi, ringan di lidah tapi berat dalam timbangan amal kita.
Itu wirid. Zikir maknanya wirid, sebutan yang diulang-ulang di lidah kita. Quran juga adalah zikir. Kalau kita jadikan bacaan yang kita ulang, basahan lidah kita, pahalanya banyak, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Allah sampaikan, kata Nabi, selalu kita dengar hadis ini, siapa yang baca Quran satu huruf aja dapat 10 ganjaran. Alif lam mim, kata Nabi, bukan satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Subhanallah. Sebab itu ada orang tu rasa nikmat baca Quran. Dia baca, walaupun tak semua yang dia baca tu dia hayati, dia fahami, dia renungkan isinya, ya, tapi menjadi wirid, menjadi basahan lidah. Zikrun. Jadi Quran itu saya ingatkan lagi, zikrun. Quran itu merupakan peringatan daripada Allah untuk kita. Quran, zikrun. Sebab bila kita baca Quran, kita ingat Allah. Ingatan. Zikr maknanya wirid, basahan lidah kita. Dan keempat, zikrun maknanya ilmu pengetahuan. Ya. Sebab itu dalam Al-Quran ada ayat, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kalau kamu tak tahu sesuatu perkara, pergi tanya dengan ahli zikir. Ahli zikir tu bukan ahli yang baca subhanallah. Tak. Ahli zikir maknanya ahli ilmu. Jadi dalam Al-Quran, perkataan zikir juga makna ilmu. Dan Quran ini adalah kitab ilmu. Banyak mengandungi ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala, ilmu tentang alam, tentang dunia, tentang langit, tentang manusia, tentang hakikat dirinya, tentang agama, tentang akidah, tentang keimanan. Ilmu penuh dalam kitab Allah SWT ini. Sebab itu Allah kata, inilah dia zikrun wa Qur'anun mubin. Dan Quran ini adalah bacaan yang nyata. Nyata. Kita kalau baca, ya Allah, tak adalah pelik-pelik bunyi kita tak faham. Ya. Kadang-kadang orang kalau baca tangkal mantra, azimat dan sebagainya, entah bahasa entah apa pun kita tak tahu. Ya kan? Terbelit-belit lidah kita, tulis pun macam-macam bentuk dibuatnya. Tak, Quran ni jelas. Orang kalau belajar tulisan Quran, jelas tulisannya. Belajar bacaan Quran, jelas bacaannya. Ada dia punya hukum lagi, tajwid, untuk jaga standard dia, ya, baku. Jangan sampai satu kali baca Quran begini, satu kali yang lain baca Quran lain pula hukum cara kaedahnya. Tidak. Quran mubin. Ya, adalah sesuatu yang jelas bacaannya. Liyunzira man kana hayyan. Ayat terakhir untuk hari ini, subuh ini, ayat ke-70. Untuk apa Quran ini diturunkan oleh Allah? Liyunzira man kana hayya. Untuk menjadi peringatan kepada orang yang hidup. Hayyan. Hayy maknanya hidup. Itulah Quran. Itulah kitab Allah. Itulah yang kita terima wahyu disampaikan oleh Nabi SAW kepada kita sebagai yunzir, untuk berikan peringatan. Untuk orang yang macam mana? Orang yang masih hidup. Hai. Hidup apanya? Yang paling utama ialah hidup hatinya. Sebab itu Quran ini tak akan mampu berikan kesan apa-apa, tuan-tuan. Bacalah, kajilah, dengarlah sampai kita penat pun, kalaulah tidak diserapkan, tidak ditujukan ke dalam hati yang masih mahu hidup, yang kita pilih hati kita tu biar jadi hati yang mati, maka tidak akan datangkan apa-apa manfaat dan faedah kepada kita. Sedikit pun tidak ada faedahnya. Ya? Jadi biarlah kita jaga hati kita. Jangan sampai hati kita ini hati yang mati sebelum sampai ajal maut kita mati nanti. Biarlah sepanjang hidup tubuh badan kita ada hayat di kandung badan, selagi itulah mudah-mudahan hati kita terus hidup, dan itulah yang akan dapat manfaat daripada kitab Al-Quranul Karim. Wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Dan Quran ini ialah untuk menunjukkan tetap berlakunya keputusan Allah ke atas orang-orang yang kafir, yang kufur, yang ingkar, yang degil melawan Allah. Quran akan mengatakan itulah akhirnya mereka akan terima balasan. Itu yang kita baca pada awal-awal tadi surah Yasin, daripada ayat yang ke-63, ya. Allah katakan ini dia Jahannam yang dulu telah dijanjikan kepada kamu. Hari ini masuklah, islauhal yauma bima kuntum takfurun. Masuklah pada hari ini, masuk kamu dalam neraka dengan sebab kekufuran dirimu sendiri. Jadi itulah tujuan Quran turun. Untuk apa? Untuk menegaskan, ya, menetapkan keputusan Allah ke atas orang-orang yang berlaku kufur. Mudah-mudahan Allah pelihara hati kita. Janganlah hati kita yang hari ini kita merasakan nikmat keimanan dianugerahkan oleh Allah, jangan sampai esok lusa Allah cabut balik hidayahnya, kita menjadi orang yang lebih suka, lebih dekat kepada keingkaran, kepada kedegilan, kepada kekufuran, lebih daripada keimanan yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Jadi rumusan pada hari ini, kita dah melihat cantiknya bahasa Allah, peringatan daripada Allah, ya.
bahawa Allah itu maha berkuasa. Allah kalau nak ubah rupa kita, tak ada siapa boleh halang. Allah nak butakan hati kita, pemandangan kita pun Allah tidak boleh dihalang. Tapi Allah ingatkan, sebalik keindahan Al-Quran yang aku turunkan, kata Allah, ini bukan syair. Kami tak pernah mengajar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu untuk bersyair. Jadi pengetahuan untuk kita, Quran menerangkan dirinya siapa kepada kita, bahawa wahai insan yang beriman, wahai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahawa sesungguhnya ini bukan kitab puisi. Ini bukan kitab pantun, ini bukan kitab syair. Ya, ini bukan hanya sekadar sastra, tidak. Tetapi ini adalah peringatan daripada Allah, membantu kita untuk ingat Allah, bantu kita untuk basahkan lidah dengan sebutan yang baik, yang indah, penuh dengan ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi bukan seorang tukang syair. Jauh beza syair Arab dengan ayat-ayat Allah, ya. Dan tujuannya untuk beri peringatan kepada orang yang hidup. Nah, mudah-mudahan hari ini dalam kuliah kita lebih kurang 1 jam lebih sedikit ini, kita menambah sedikit lagi apa yang kita kenali tentang kitab Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan itu, daripada kuliah hari ini, kuliah-kuliah kita yang lalu, kuliah-kuliah kita yang akan datang, akan lebih meneguhkan rasa cinta kita kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan itu kita dibangkitkan nanti oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita dicintai dan dikasihinya, diampunkan segala dosa kita, dibersihkan segala kesalahan kita, dibersihkan hati kita, diangkat darjat kita, diterima amal kebaikan kita lakukan sepanjang hidup kita. Mudah-mudahan Allah tempatkan kita nanti di dalam syurganya. Amin ya rabbal alamin. Sekian saja untuk kali ini. Sekali lagi saya ingatkan, hajat daripada pihak masjid meminta kita untuk sama-sama menghulurkan sedikit keihsanan kita untuk bantu masjid, ya. Jadi maklumat tentang bagaimana kita boleh derma kepada Masjid Yusof Ishak ada dinyatakan di layar itu, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah SWT merahmati kita semua. Kita bertemu minggu hadapan, insya-Allah, kalau tidak ada halangannya, pada hari yang sama, pada waktu yang sama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah menjadi saksi saya bahawa saya amat menyayangi tuan-tuan semua, puan-puan semua, sebagai insan yang Allah pelihara menjadi saudara-saudara saya. Saya mencintai tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerana Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.